negeri Johor ini adalah satu negeri yang unik. Johor itu sendiri diambil daripada perkataan Arab Jauhar yang bermaksud batu permata. So for divers, Johor why is very attractive? First one because we have a lot of preserved island in Johor. There are a lot of hipster cafes, there are a lot of youngsters, there are a local group like Johor. So they kind of like shape the character of the city in a modern context. Something unique about eating in Johor is something very interesting in various districts. Budaya itu melambangkan bangsa itu. Jadi gambar saya seolah-olah bila ada gambar seperti kita, orang tahu, Melayu lah. Yang lagi uniknya, ni Johor ni. The best thing is that we are colorblind. Everyone is equal and all of us are friends. So that's why I've got friends who are of every different race. This is how unique Johor is.
Assalamualaikum and good afternoon to all participants. As we are about to begin our afternoon session, so this afternoon we will have debat nuclear and also nuclear youth competition. So before we start for that session, I would like to remind all participants to register your attendance by fill up the Google form that I've shared the link in the chat panel. The debate will start at 2:10 p.m. The debate will be conducted in bahasa Melayu. So, usul bagi pertandingan debat pusingan akhir ini adalah kerajaan Malaysia telah berjanji untuk berhenti membina pusat jana kuasa arang batu bagi meneruskan usaha untuk mengurangkan pengeluaran gas rumah hijau sebanyak 45% pada tahun 2030. Malaysia juga mensasarkan untuk menjadi negara karbon neutral menjelang tahun 2050. Polisi tenaga baharu yang lebih menyeluruh akan diperkenalkan tidak lama lagi bagi menyediakan strategi jangka masa panjang untuk menyokong aspirasi Malaysia sebagai negara karbon neutral. Adakah sekarang masa yang sesuai untuk Malaysia menghidupkan semula cita-cita untuk membina stesen jana kuasa nuklear di Malaysia? Okay, so just a reminder to all participants, we hope that everyone can stay up until the closing ceremony of iNUSTEC 2021. I, on behalf of the organizing committee, would like to thank all the participants who participate in this conference for 3 days. Okay, and I would like also to inform that for tomorrow we will have a post-conference
on neutronic simulation. So we have three speakers from National Nuclear Agency and also UTM. So for those who interested to join that post-conference workshop, you can register through a link that I will share after this.
menyusun strategi jangka masa panjang untuk menyokong aspirasi Malaysia sebagai negara karbon neutral. Usul yang akan dibahaskan pada sesi kali ini ialah adakah sekarang masa yang sesuai untuk Malaysia menghidupkan semula cita-cita untuk membina stesen janakuasa nuklear di Malaysia. Sidang Dewan yang dihormati, kita mulakan tiraian perbahasan pada hari ini. Dengan ini saya mempersilakan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Nur Atikah tampil untuk mengemukakan usul perbahasan, menyampaikan definisi dan membahaskan isu tersebut bagi pihak kerajaan. Dipersilakan. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya membuka arena perdebatan pada hari ini. Terima kasih saya ucapkan kepada Tuan Yang di-Pertua Barisan Kerajaan, perwakilan pembangkang, ahli-ahli yang berhormat sidang parlimen sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat bersidang. Tuan Yang di-Pertua, ahli-ahli yang berhormat sekalian, saya bersyukur kerana berkat keamanan dan keharmonian bawah kepimpinan kerajaan pada hari ini, Dewan kembali bersidang untuk membahaskan satu usul yang begitu penting untuk dilaksanakan. Usul pada hari ini berbunyi, adakah sekarang masa yang sesuai untuk Malaysia menghidupkan semula cita-cita untuk membina stesen janakuasa nuklear di Malaysia? Tuan Yang di-Pertua dan ahli-ahli yang berhormat sekalian, pertama, izinkan saya melakukan penarifan usul secara literal. Dalam Kamus Dewan Bahasa edisi yang keempat, perkataan stesen diertikan sebagai tempat yang mempunyai peralatan khas bagi sesuatu perkhidmatan. Perkataan janakuasa pula bermaksud alat yang menghasilkan tenaga dan nuklear bererti sesuatu yang berkaitan dengan nukleus atau atom. Oleh itu, dapatlah dirumuskan bahawa adakah sekarang masa yang sesuai untuk Malaysia menghidupkan semula cita-cita untuk membina stesen janakuasa nuklear di Malaysia. Membawa maksud kewajaran pada waktu sekarang untuk Malaysia menghidupkan kembali cita-cita untuk membina tempat penghasilan tenaga yang menggunakan unsur berasaskan atom di Malaysia. Sebagai Perdana Menteri, saya akan menyatakan hujah-hujah yang menyokong usul ini. Selain itu, hujah-hujah yang seterusnya akan disambung oleh Menteri kedua, manakala Menteri ketiga pula akan membidas hujah-hujah songsang yang akan dibawa oleh pihak pembangkang. Tuan Yang di-Pertua, saya akan membawa satu kata manakala lagi dua kata kunci pula akan dibawa oleh Menteri kedua. Kata kunci pertama kami ialah kemampanan stesen janakuasa nuklear mampu memberi banyak manfaat kepada sektor penghasilan tenaga di negara ini. Tuan Speaker Dewan dan hadirin yang dihormati sekalian, teknologi penghasilan tenaga berasaskan nuklear mampu memampankan alam sekitar dan dalam masa yang sama, sumber ini juga mampu bertahan untuk satu jangka masa yang lama. Saya yakin bahawa berdasarkan kata kunci ini beserta justifikasi yang akan kami kemukakan, sudah pasti usul ini akan diterima tanpa perlu diperdebatkan lagi dengan hujah-hujah palsu yang akan dikemukakan oleh pihak pembangkang. Saya petik daripada artikel akhbar berita harian. Kerajaan pernah menzahirkan hasrat yang mempertimbangkan penggunaan tenaga nuklear sebagai sebahagian dari campuran tenaga baru di negara ini. Langkah ini dikatakan bertujuan menggalakkan penggunaan tenaga secara mampan dalam meningkatkan kualiti hidup rakyat dan menyokong pertumbuhan ekonomi negara. Tuan Yang di-Pertua dan sidang Dewan sekalian, apa yang menyebabkan reaktor nuklear menjadi sebuah teknologi yang mampan ialah kerana kos penyelenggaraannya lebih murah berbanding kos yang digunakan oleh sumber tenaga yang lain. Jika kita lihat pembelanjaan bagi sumber tenaga pada tahun 2017 telah menelan sebanyak 15.1 bilion ringgit untuk menghasilkan 120,059 gigawatt per joule tenaga elektrik bagi penggunaan 8.45 juta rakyat di Negeri Semenanjung. Dan ini adalah sangatlah besar. Bagi reaktor nuklear, kos penyelenggaraan dan pembelian bahan bakar adalah lebih murah berbanding bahan bakar yang digunakan dalam bidang lain. Hal ini kerana bahan bakar yang digunakan adalah lebih sedikit dan kecekapan penghasilan tenaga yang lebih tinggi berbanding sumber tenaga yang lain. Ini menyebabkan kita mampu untuk mengekalkan penggunaan tenaga ini untuk satu jangka masa yang lama. Dalam masa yang sama, kita dapat mengurangkan beban rakyat dengan mengurangkan tarif elektrik. Tuan Yang di-Pertua, hujah saya yang seterusnya, stesen janakuasa nuklear adalah lebih mesra alam berbanding sumber tenaga yang lain dan jauh lebih baik jika ingin dibandingkan dengan sumber tenaga yang boleh diperbaharui yang mana ramai menyangka sumber tenaga ini boleh adalah lebih mesra alam. Sebagai contoh saya ambil penghasilan tenaga melalui tenaga suria. Kita memulakan satu kawasan yang cukup luas untuk pemasangan panel solar kerana kecekapan tenaga solar amatlah rendah. Dan disebabkan banyaknya pemasangan panel solar ini, ia akan menyebabkan saya habiskan dulu hujah saya. Dan disebabkan banyaknya pemasangan panel solar ini, ia akan menyebabkan kawasan ini menjadi lebih panas. Sebagai contoh, janakuasa solar ini, janakuasa solar di Gampang Pahang,
Sebelum adanya jana kuasa solar ini, kawasan itu adalah hutan. Kemudian kesemuanya ditebang untuk memberi laluan kepada pembinaan jana kuasa solar. Akibatnya, peningkatan suhu di sekitar kawasan itu telah memberi kesan kepada penduduk di sekitarnya. Bagi reaktor nuklear, kita hanya memerlukan kawasan yang kecil dan cukup untuk menempatkan bangunan jana kuasa. Di samping itu, reaktor nuklear amatlah terkenal dengan tenaga yang bebas karbon. Hari ini, isu perubahan iklim amatlah penting. Pemanasan global menjadi semakin serius kerana banyaknya pencemaran udara, terutamanya disebabkan gas rumah hijau. Antara unsur yang paling banyak dilepaskan unsur yang paling banyak dilepaskan yang menyebabkan pemanasan global ini adalah unsur karbon. Dan sumber tenaga yang menggunakan bahan api fosil antara penyumbang terbesar kepada pencemaran ini. Dengan peralihan penggunaan tenaga daripada bahan api fosil kepada tenaga nuklear, kita dapat mengurangkan pencemaran yang berlaku. Dengan usaha ini, kita dapat mengurangkan jejak karbon yang sekarang. Dan sebagai contoh, kita boleh lihat negara yang menggunakan banyak reaktor nuklear sebagai sumber elektrik mereka seperti Amerika Syarikat. Menurut dengan izin yang dipertua, Nuclear Energy Institute NEI pada tahun 2019, Amerika Syarikat telah mampu mengelakkan pembebasan karbon dioksida sebanyak lebih 476 juta ton. Ini bersamaan dengan pengurangan sebanyak 100 juta kenderaan di atas jalan raya. Hal ini dapat dijayakan dengan penggunaan nuklear reaktor sebagai sumber tenaga. Di Amerika sendiri, reaktor nuklear membekalkan 900 sumber tenaga mereka yang mana sepenuhnya digunakan untuk penjanaan elektrik. Silakan Yang Berhormat. Soalan pertama, usaha sekarang yang kita laksanakan di Malaysia tidak mampu ke untuk mencapai matlamat 45% dan karbon neutral 2050? Dan yang kedua, agak-agaklah kenapa negara-negara maju seperti Germany dan Korea Selatan menjalani nuclear phase out? Disebabkan masa yang agak pendek, saya hanya akan jawab satu saja. Kita sekarang ni bahan yang ada sekarang untuk sumber tenaga bahan api, kita semakin kekurangan. Jadi sekarang kita kena cari alternatif lain untuk membantu membekalkan tenaga kepada rakyat kita. So, jadi tenaga nuklear adalah salah satu sumber yang paling penting, yang paling efektif untuk digunakan sebab dia boleh digunakan untuk satu jangka masa yang panjang dan kos penyelenggaraannya adalah lebih rendah berbanding kos penyelenggaraan yang lain disebabkan oleh efektifnya tenaga yang dihasilkan oleh sumber nuklear. Saya sekian untuk jawapan tadi. Tuan Yang Dipertua, kata kunci pertama kami amatlah mengusulkan pada hari ini. Hal ini kerana kita memerlukan tenaga yang boleh mengekalkan ekosistem alam dan dalam masa yang sama dengan kos penyelenggaraan yang murah dan mempunyai kadar pencemaran udara yang sedikit. Sekian daripada saya, mohon untuk terus mengusul. Sekian, terima kasih. Bagi pihak Dewan, saya mengucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri atas hujah yang dikemukakan. Seterusnya, dipersilakan pula Yang Berhormat Ketua Pembangkang untuk menyampaikan hujah serta membahaskan isu tadi bagi pihak pembangkang. Dipersilakan. Subhanallah, boleh dengar ke suara saya? Boleh. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih saya ucapkan buat Tuan Speaker, rakan kerajaan, rakan pembangkang dan seterusnya warga Dewan yang sudi melapangkan masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam perdebatan buat pecinta nuklear yang sedang menonton. Debat pusingan akhir debat nuklear 2021. Tuan Yang Dipertua, tampil selaku Yang Berhormat Ketua Pembangkang, saya membangkang penuh gagasan usul sahabat Perdana Menteri. Kononnya, adakah sekarang masa yang sesuai untuk Malaysia menghidupkan semula cita-cita untuk membina stesen jana kuasa nuklear di Malaysia? Oleh itu, Tuan Yang Dipertua, dua gerak kerja saya ingin lunaskan pada hari ini. Pertama, menganalisis dan membentangkan konsep semak dan imbang terhadap pembentangan konsep di meja perwakilan kerajaan. Dan yang kedua, membentangkan analisis bangkangan kami di meja perwakilan pembangkang dalam membangkang usul perdebatan. Oleh itu, Tuan Yang Dipertua, ayuh kita bergerak
dengan menganalisis masalah-masalah yang berlaku di meja perwakilan kerajaan. Seawal bangkit Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, dalam ucapan pendefinisian beliau cukup kabur pada hari ini, Tuan Yang di-Pertua. Ada banyak pertikaian yang saya ingin lampirkan dan saya berharap yang kedua dapat menjawab pertikaian-pertikaian dan persoalan ini, Tuan Yang di-Pertua. Pertama, Perdana Menteri gagal untuk bercakap mengenai keperluan kita untuk membina stesen jawatankuasa nuklear ini di Malaysia, Tuan Yang di-Pertua, dalam mencapai sasaran karbon neutral ini, Tuan Yang di-Pertua. Itu masalah mereka yang pertama. Masalah mereka yang kedua, mereka tidak pernah membanding bezakan usaha-usaha yang kita ada sekarang ini, contohnya macam usaha pemerkasaan tenaga boleh diperbaharui dengan impak ataupun pelaksanaan pembinaan stesen jawatankuasa nuklear di Malaysia ini. Dan disebabkan masalah inilah, kita tidak nampak apakah nilai keistimewaan yang boleh dibawa oleh stesen jawatankuasa nuklear di Malaysia ini sehingga mampu untuk menggantikan usaha dan inisiatif pemerkasaan tenaga boleh diperbaharui. Itu yang kedua. Yang ketiga, Tuan Yang di-Pertua, mereka tidak pernah untuk membincangkan keadaan semasa. Adakah Malaysia sekarang berkapasiti dan bersedia untuk membina teknologi stesen jawatankuasa nuklear ini, Tuan Yang di-Pertua? Kerana apa? Menurut fakta sendiri, untuk membekalkan tenaga elektrik di negara Malaysia, kita memerlukan 33 buah stesen jawatankuasa nuklear untuk membekalkan elektrik ke seluruh Malaysia. Dan untuk pengetahuan anda juga, satu jawatankuasa nuklear ini menelan kos hingga 20 bilion US dollar. Dan jika kita nak membina ke semua ini, kita sudah membelanjakan lebih daripada 660 bilion US dollar, Tuan Yang di-Pertua, di mana saya kira Malaysia tidak mampu untuk dan tidak berkapasiti untuk tanggung kos sebanyak itu. Itu masalah secara konsep. Suka untuk saya mengulas hujah pertama di meja perwakilan kerajaan berkenaan kemampanan stesen jawatankuasa nuklear. Tuan Yang di-Pertua, mereka mengatakan kos penyelenggaraan stesen jawatankuasa nuklear ini lebih murah berbanding yang lain. Tuan Yang di-Pertua, mereka tidak pernah menyatakan secara spesifik apakah pengurangan yang signifikan tersebut berbanding dengan pengurusan stesen jawatankuasa tenaga yang boleh diperbaharui yang lain. Itu yang pertama. Yang kedua, persoalan saya, kenapa jika kos ini murah, negara Amerika Syarikat hendak menutup 5 buah stesen jawatankuasa nuklear di negara mereka pada tahun 2024 kerana kos yang sangat tinggi. Saya harap yang kedua dapat untuk memberi pencerahan semula berkenaan perkara ini. Selesai menganalisis pembawaan di meja perwakilan kerajaan. Berbanding dengan perwakilan pembangkang, kami tidak menafikan, ya betul, teknologi nuklear ini mendatangkan banyak kelebihan dan manfaatnya, Tuan Yang di-Pertua. Namun menilai kepada kesesuaian dan praktikaliti kita, adakah kita mampu untuk laksanakan perkara ini ataupun tidak, kami membangkang gagasan usul melihatkan kepada pendirian kami kekangan dalam strategi pelaksanaan pembinaan stesen jawatankuasa nuklear di Malaysia berdasarkan 3 kayu ukur. Pertama, sentimen masyarakat dan global terhadap stesen jawatankuasa nuklear. Kedua, masalah yang akan wujud apabila stesen jawatankuasa nuklear ini dibina. Dan yang ketiga, kita ada usaha dah, iaitu usaha pemerkasaan tenaga boleh diperbaharui yang efisien untuk kita capai sasaran karbon neutral. Oleh itu, Tuan Yang di-Pertua, ayuh dengarkan hujah pertama di meja perwakilan pembangkang atas kata kunci sentimen masyarakat dan global terhadap stesen jawatankuasa nuklear. Dalam hujah ini, saya akan ceritakan kepada anda 3 analisis yang utama. Analisis pertama, senario dan realiti semasa. Dalam analisis ini saya akan membincangkan dari sudut pandang 2 perspektif, iaitu masyarakat dan global. Hal ini penting kerana untuk membina stesen jawatankuasa nuklear di Malaysia bukan semudah membeli pisang goreng di kedai Makcik Kiah. Usaha ini memerlukan penerimaan masyarakat yang menyeluruh serta keadaan persekitaran global yang menyokong kepada usaha pembinaan jawatankuasa nuklear. Sekarang, di Malaysia kita masih lagi kurang memberi fokus dan didikan kesedaran kepada orang awam tentang pentingnya teknologi nuklear, dan atas sebab itu mereka masih lagi bersesangsi dan was-was terhadap jawatankuasa nuklear kerana ada beberapa insiden besar yang pernah berlaku sebelum ini seperti 3 Miles Island, Chernobyl dan Fukushima. Oleh itu, wujud gabungan persatuan dan NGO dalam membantah usaha kerajaan untuk meluluskan cadangan ini. Contohnya Malaysian Coalition Against Nuclear MyCan, Tuan Yang di-Pertua, Sahabat Alam dan Environmentalist Malaysia lain yang terkemuka. Oleh sebab penentangan ini, kerajaan berasa berat
berat hati untuk mengambil tindakan progresif terhadap usaha ini kerana takut akan kehilangan political will pada pilihan raya umum akan datang. Itu isu pertama. Isu kedua, dari sudut pandang global, negara-negara maju yang mengoperasikan stesen jana kuasa nuklear ini sudah mula beralih ke tenaga boleh diperbaharui. Antara negara-negara yang sedang berada dalam nuclear phase out ialah negara Jerman, Belgium dan negara-negara yang sudah lama mengoperasikan jana kuasa nuklear seperti Amerika Syarikat dan Jepun sudah menghentikan pembinaan stesen jana kuasa nuklear baru. Di saat negara maju sudah mula beralih ke nuclear phase out, kenapa kita hendak mewujudkan semula cita-cita ini, Tuan Yang di-Pertua? Analisis kedua, masalah dan kekangan yang timbul. Apabila banyak negara-negara pembekal bahan-bahan binaan stesen jana kuasa nuklear seperti Jepun dan Amerika Syarikat mula memberhentikan operasi pembinaan jana kuasa baru, secara tidak langsung bekalan supply chain untuk bahan-bahan dan teknologi pembinaan lebih sukar untuk kita dapat kerana mereka sudah tidak lagi mengeluarkan yang baru. Rantaian bekalan yang terkesan ialah pembinaan, kitaran bahan api dan operasi dan penyelenggaraan. Menurut World Nuclear Association, bilangan vendor yang membekalkan teknologi nuklear pada pasaran global telah berkurang dan disebabkan itu untuk kita bina yang baru, Malaysia bakal menghadapi cabaran untuk membina stesen jana kuasa nuklear yang baru ini kerana kekangan supply chain yang menjadi faktor utama yang menyebabkan kos menjadi lebih tinggi dan berlipat kali ganda untuk kita bina yang baru. Dan yang terakhir, analisis yang ketiga, kesan tampak dan tidak tampak sentimen masyarakat dan global. Secara logik akalnya, tanpa penerimaan masyarakat secara menyeluruh dan sentimen pasaran global yang berunjurkan ke nuclear phase out, maka kami mencadangkan agar kita tidak perlu untuk menghidupkan semula cita-cita untuk membina stesen jana kuasa nuklear untuk capai sasaran karbon neutral. Mohon usul ditolak Dewan. Assalamualaikum. Terima kasih kepada Yang Berhormat Ketua Pembangkang atas hujah yang dikemukakan tadi. Sidang Dewan yang dihormati, perbahasan dalam persidangan Parlimen sesi ini diteruskan lagi. Dengan ini saya mempersilakan Yang Berhormat Timbalan Perdana Menteri Kerajaan untuk mengukuhkan bilasan dan hujah-hujah beliau. Dipersilakan. Sebab suara boleh dengar ke? Boleh. Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada Tuan Yang di-Pertua Speaker Dewan, rakan-rakan yang berhormat daripada pihak kerajaan, pembangkang dan seterusnya ahli-ahli Dewan sekalian. Tuan Yang di-Pertua, sebagai Menteri kedua di bawah kepimpinan kerajaan, yang dikemukakan untuk pembangkang. Ketua bahawa untuk memastikan bekal dapat bekalkan ke seluruh Malaysia memerlukan 33 buah stesen. Tetapi usul kita pada ini, kita tidak menetapkan untuk pembinaan stesen jana kuasa nuklear ini bagi boleh membekalkan kepada seluruh negara. Tetapi usul pada ini adalah kita ingin membina satu stesen jana kuasa nuklear kerana pada 20 ke 30 tahun akan datang, sumber arang batu dan sumber gas asli kita akan berkurang. Jadi kita perlu mengambil langkah inisiatif untuk mengelakkan daripada kita kekurangan bekalan tenaga elektrik. Jadi kita kita boleh untuk membina satu stesen jana kuasa elektrik dahulu, dan apabila untuk mengelakkan daripada kehabisan. Ini tidak bermakna apabila usul mengatakan untuk membina stesen jana kuasa, kita perlu untuk membina bagi cukup membekalkan satu negara. Tidak. Sekarang ni pun negara kita tidak menggunakan satu sahaja punca sumber tenaga elektrik. Kita ada juga menggunakan tenaga hidro, kita juga menggunakan tenaga-tenaga yang lain. Jadi satunya adalah untuk sebagai melengkapi sekiranya kita kekurangan bekalan tenaga elektrik yang menggunakan arang batu dan gas asli. Dan Ketua Pembangkang juga ada mengatakan tentang penerimaan global dan penerimaan orang ramai tentang berkenaan dengan stesen jana kuasa nuklear. Pada saya, agak sukar untuk kita mencapai kata sepakat atau mendapat persetujuan ramai untuk menghasilkan sesuatu teknologi. Jadi
usul kita pada hari ini bukanlah kita buat usul hari ini, kita bina esok. Usul ini kita boleh melakukan kajian untuk 10 ke 20 tahun akan datang. Jadi di usul di sini pun mengatakan bahawa Malaysia ingin mula untuk menanamkan cita-cita untuk membina stesen jana kuasa, bukan mengatakan bahawa kita akan membina. Jadi di sini kita perlu melakukan maaf sebentar ya. Kita perlu untuk mengkaji dengan terperinci untuk membina stesen jana kuasa nuklear tersebut. Antara yang kita boleh masuk dalam kajian kita adalah cara kita untuk mencari jalan cara untuk kita meyakinkan masyarakat bahawa tenaga nuklear ini bagus dan memberi manfaat untuk kita pada masa akan datang, kerana kita ingin menggunakan tenaga elektrik ini bukan sekarang 10 tahun akan datang, 20 tahun datang. Tidak, kita akan menggunakan ini 100 tahun akan datang, 200 tahun akan datang. Jadi kita perlu memikir perkara ini sejak daripada ini lagi. Ya, silakan. Kalau 100 tahun akan datang, bagaimana kita ingin mencapai negara neutral karbon pada tahun 2050? Baiklah, kalau begitu, kerana itulah kita perlu memulakan cita-cita untuk membina stesen jana kuasa nuklear ni daripada sekarang. Supaya kita boleh mencapai matlamat kita lebih awal. Baiklah, selepas membidas hujah daripada pihak pembangkang, saya akan teruskan untuk memberikan hujah kami pula. Tuan Yang di-Pertua, hujah kami yang kedua di bawah kata kunci ketersediaan kepakaran bagi membina reaktor nuklear. Apabila kita hendak membuat sesuatu teknologi, adalah sangat penting untuk kita memastikan kita mempunyai kepakaran yang cukup. Begitu juga dengan pembinaan reaktor nuklear. Antara isu yang menyebabkan kita masih tidak membina stesen jana kuasa nuklear adalah disebabkan kurangnya kepakaran. Namun, hakikatnya negara kita, Malaysia, sudah pun mempunyai ketersediaan kepakaran bagi membina stesen jana kuasa nuklear. Banyak pakar-pakar nuklear yang terdapat di Malaysia sehebat dan setanding pakar-pakar dari luar negara. Sebagai contoh, Dr. Nur Salwa binti Zakaria merupakan pengurus Pusat Pembangunan Teknologi Sisa, bahagian teknologi sisa dan alam sekitar nuklear Malaysia. Sepanjang pelibatan dalam pengurusan sisa radioaktif, beliau telah mengetahui pelbagai projek penyelidikan dan projek pembangunan berkaitan sisa nuklear, termasuk pelibatan antarabangsa iaitu misi pakar teknikal agensi tenaga atom antarabangsa khususnya dalam aspek pengurusan punca terkedap. Di agensi nuklear sahaja kita mempunyai ramai pakar-pakar berpengalaman dalam bidang nuklear. Bukan sahaja terpilih di dalam negara, bahkan sebahagian daripadanya telah pun mendapat pengiktirafan antarabangsa. Di Malaysia juga kita ada penawarkan khusus dalam bidang nuklear iaitu di Universiti Kebangsaan Malaysia dan Universiti Teknologi Malaysia, di mana pada sahih itu sudah cukup membuktikan bahawa Malaysia sudah pun melahirkan pakar-pakar nuklear yang mampu menyumbang kepada pembinaan reaktor nuklear ini. Selain itu, Tuan Yang di-Pertua, pembinaan stesen jana kuasa nuklear ini bukan sahaja memerlukan kepakaran dari bidang nuklear, tetapi juga kepakaran dari bidang lain seperti jurutera awam, jurutera kimia dan juga keselamatan. Menurut Lembaga Peraturan Tenaga Atom, kejuruteraan awam memainkan peranan yang penting dalam perancangan dan reka bentuk pembinaan sama seperti jurutera lain mempunyai peranan yang tersendiri bagi memastikan kejayaan membina stesen jana kuasa nuklear ini. Jadi untuk mengatakan bahawa kita masih kurang kepakaran bagi membina stesen jana kuasa nuklear adalah tidak benar sama sekali. Tuan Itu, hujah kami yang ketiga di bawah kata kunci stesen jana kuasa nuklear menghasilkan tenaga yang lebih tinggi berbanding sumber tenaga yang lain. Dengan menggunakan tenaga nuklear, kita dapat menghasilkan tenaga elektrik yang banyak dengan hanya menggunakan sedikit bahan api nuklear. Jadi berapa sedikitkah itu? 1 kilogram uranium dapat menghasilkan lebih daripada 24 juta kilowatt tenaga elektrik jika dibandingkan 1 kilogram arang batu yang mana menghasilkan hanya 8 kilowatt tenaga elektrik. Jika saya membuat perbandingan dengan tenaga yang boleh diperbaharui pula, satu stesen jana kuasa mampu menghasilkan jumlah tenaga yang sama seperti 3.125 juta solar panel dan 431 turbin angin. Jumlah ini adalah sangat tinggi. Dan agak mustahil untuk Malaysia untuk menggunakan tenaga solar dan tenaga angin ini disebabkan memerlukan kawasan yang sangat luas. Di samping itu, walaupun stesen jana kuasa nuklear mampu menghasilkan tenaga elektrik yang tinggi, ia yang tidak memberi kesan kepada alam sekitar kerana stesen jana kuasa nuklear tidak mengeluarkan gas rumah hijau yang boleh mengakibatkan perubahan iklim sekaligus pemanasan global. Tuan Yang di-Pertua, sekali lagi saya ingin menegaskan bahawa saya menyokong usul ini 100% dan mohon agar usul ini segera diluluskan oleh Dewan Yang Mulia. Tuan Yang di-Pertua, saya mohon untuk terus mencadang. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Timbalan Perdana Menteri.
isu perbahasaan yang semakin hangat dibahaskan ini diteruskan lagi. Dengan ini saya mempersilakan Yang Berhormat Timbalan Ketua Pembangkang untuk mengemukakan bidasan dan hujah-hujahnya. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat bersidang buat kesemuanya. Selaku Timbalan Ketua Pembangkang pada hari ini, saya berada di belakang Ketua Pembangkang untuk membangkang usul ini. Adakah sekarang masa yang sesuai untuk Malaysia menghidupkan semula cita-cita untuk membina stesen janakuasa nuklear di Malaysia kan? Saya katakan pada hari ini sekarang bukanlah masa yang sesuai. Teruskan kepada bidasan oleh pihak kerajaan yang mana pada hari ini mereka menyalahkan kami anggapan untuk membina 33 reaktor nuklear untuk membekalkan tenaga kepada seluruh negara. Padahal ini adalah kesalahan pada menteri kerana seawal perdebatan beliau tidak pernah menceritakan kepada kita bagaimanakah mekanisme untuk membina stesen janakuasa nuklear ini pada awalnya. Maka pada hari ini kesalahan ini terletak kepada Perdana Menteri. Yang kedua, Timbalan Perdana Menteri berkata usul pada hari ini hanya untuk kita menilai sama ada kita perlu kaji ataupun tidak untuk membina tenaga nuklear ini. Mereka kata bina 100 tahun akan datang pun tak apa Yang Berhormat. Namun pada hari ini saya nak tanyalah kerajaan, kalaulah pada hari ini kita hanya sekadar melakukan penyelidikan, bolehkah kita mengurangkan emisi karbon atau tidak? Mereka sepatutnya menunjukkan kepada kita bagaimana Malaysia mampu membina stesen ini dan di akhirnya menjadi negara neutral karbon pada tahun 2050. Yang Berhormat, sebentar tadi juga Perdana Menteri juga berkata bahawa kita mempunyai tenaga nuklear ini mempunyai banyak manfaat. Namun Yang Berhormat, sekiranya pada hari ini masyarakat tidak menerima tenaga nuklear ini, kita akan menerima nasib yang sama seperti di Jerman dan Korea yang mana rakyat mereka tidak terima dan mereka terpaksa melakukan phase out nuklear Yang Berhormat. Jadi pada hari ini saya teruskan kepada hujah kedua di pihak pembangkang iaitu masalah yang akan wujud apabila stesen janakuasa nuklear ini dibina. Hadirin sekalian, sekiranya usul pada hari ini diterima, pelbagai masalah yang akan berlaku apabila kita pelbagai masalah yang serius akan berlaku seperti yang kita ketahui, kerisauan Malaysia untuk membina stesen janakuasa nuklear sebelum ini kerana ketiadaan tempat untuk membuang sisa radioaktif daripada janakuasa nuklear ini. Namun sampai saat ini dunia dan sains masih tidak menjumpai solusi terbaik dan cara untuk mengitar semula sisa nuklear untuk mengenangani masalah ini. Realiti semasa, sisa radioaktif ini memerlukan penstoran bawah tanah jauh daripada tempat awal yang mana Malaysia tidak berkapasiti untuk menguruskannya. Sekalipun kita ingin membuang sisa nuklear ini ke dalam laut, perkara ini hanya memburukkan keadaan kerana radiasi besar sisa nuklear ini menjejaskan kehidupan sumber laut dan di akhirnya menjejaskan manusia sendiri yang tidak boleh mengkonsumsi hasil laut tersebut. Malaysia juga tidak mempunyai kawasan yang luas atau penggunaan teknologi yang setanding dengan negara maju seperti pengurusan sisa radioaktif di Yucca Mountain Amerika Syarikat yang berkeluasan 180 km yang jauh daripada penduduk. Jelaslah membuktikan bahawa kita tidak boleh menghidupkan semula cita-cita untuk membina stesen janakuasa nuklear ini kerana kita tidak mempunyai kapasiti untuk menguruskan sisa-sisa nuklear ini. Yang Berhormat, seterusnya penyimpanan sisa radioaktif berpotensi untuk menyebabkan negara lebih terdedah dengan ancaman terorisme apabila teknologi dan aset keselamatan negara tidak sehebat negara-negara maju yang lain maupun negara-negara jiran menyebabkan potensi berlaku kecurian sisa radioaktif seperti uranium dan plutonium bagi tujuan keganasan seperti pembuatan bom atau senjata nuklear adalah tinggi. Kesannya pembinaan stesen janakuasa ini berisiko membawa kepada masalah sekuriti negara dan serantau yang amat buruk akibatnya. Apa lagi kerisauan kita terhadap stesen janakuasa nuklear ini?
pada tahun 2011, dunia digemparkan dengan kemalangan nuklear Fukushima yang disebabkan oleh bencana alam hingga tempat tersebut tidak boleh digunakan lagi mahupun menjadi tempat tinggal. Hadirin sekalian, bencana alam di mana Fukushima ini disebabkan oleh bencana alam, yang mana pada hari ini bencana alam merupakan perkara yang kita tidak jangka. Negara yang berpengalaman dan sehebat Jepun pun mengalami kemalangan sebegini. Bagaimana pula kita ingin mempertaruhkan Malaysia terhadap risiko yang amat bahaya sehingga menyebabkan makanan, air, tempat dan sebagainya tercemar oleh bahan-bahan radioaktif nuklear akibat kemalangan ini. Jadi maka benarlah pada hari ini kita tidak boleh menghidupkan semula cita-cita untuk membina stesen jana kuasa nuklear ini. Seterusnya, hujah ketiga di pihak pembangkang, usaha pemerkasaan RE yang efisien untuk mencapai sasaran negara karbon neutral pada menjelang tahun 2050. Hadirin sekalian, di Malaysia terdapat pelbagai inisiatif untuk mencapai cita-cita menjadi negara neutral karbon dengan memperkasakan tenaga boleh diperbaharui. Contohnya, Malaysia mempunyai dasar dan polisi semasa yang berkaitan seperti pelan mobiliti rendah karbon, cukai karbon, solar farm dan tenaga RE yang lainnya. Kesannya, setakat 2019, kita sudah menurunkan pelepasan gas rumah hijau sebanyak 33%. Memang penurunan yang banyak ini kita berjaya tanpa adanya nuklear sekalipun. Jadi sekiranya Malaysia terus memperkasakan usaha-usaha ini, sebenarnya kita sudah mampu untuk menjadi negara yang negara neutral karbon menjelang 2050. Kita tidak sahaja dan solar yang berjaya menjana 1,493 megawatt pada 2019 berbanding 1 megawatt pada 2010. Sekiranya Malaysia mempergiatkan lagi usaha ini, kami yakin inilah jawapan terbaik untuk menjadi negara karbon neutral. Selain itu, empangan terbesar negara iaitu empangan hidroelektrik Bakun yang menjana 2,400 megawatt tenaga elektrik. Empangan ini terletak di lembangan atas Sungai Rajang, merentasi Sungai Baru 37 km dari Pekan Belaga itu, melakar sejarah apabila dikembalikan pada Sarawak kepada Kerajaan Persekutuan pada tahun 2018. Apa hebatnya empangan ini? Empangan hidroelektrik ini mampu menjana elektrik terbesar di Malaysia yang membekalkan kuasa sehingga ke negara jiran. Bayangkan apabila empangan ini kita perkasakan dan dapat menyalurkan elektrik ke semenanjung Malaysia. Jadi pada hari kita tidak perlu lagi membina stesen jana kuasa nuklear di Malaysia. Maka jelaslah bahawa potensi pada hari ini potensi anak ini yang sedia ada mampu untuk mencapai negara karbon neutral. Sekian, terima kasih. Mohon untuk terus membangkang. Assalamualaikum. Terima kasih kepada Yang Berhormat Timbalan Ketua Pembangkang. Sidang Dewan yang dihormati, Dewan pada sesi kali ini akan lebih bergema dengan bidasan daripada kedua-dua belak pihak Dewan ini. Saya mempersilakan Menteri Ketiga Kerajaan untuk mengemukakan bidasan-bidasan seterusnya memperkukuhkan kes yang dibawa oleh pihak kerajaan. Dipersilakan. Boleh dengar kan? Boleh. Okay. Baiklah, untuk usul kita pada hari ini ialah adakah sekarang masa yang sesuai untuk Malaysia menghidupkan semula cita-cita untuk membina sistem jana kuasa di Malaysia. Okey, baiklah. Saya akan mulakan dengan beberapa bidasan untuk yang bidasan daripada pihak kerajaan untuk kepada daripada pembangkang kedua tadi. Baiklah. Kemalangan Fukushima yang disebabkan oleh bencana alam. Okey, bencana alam. Bencana alam di mana Jepun terletak diizinkan dengan izin yang dipertua. Bencana Jepun terletak secara geografi, Jepun terletak di kawasan Ring of Fire. Ring of Fire di mana mereka memang dengan izin yang dipertua, prone untuk terdedah dengan
gempa bumi dan tsunami. Manakala Malaysia secara geografinya di dengan izin yang betul protect dapat di dengan izin yang betul dapat memang selamat daripada kejadian seperti ini kerana kita terletak antara kita secara geografi terletak di bahagian luar daripada kawasan Ring of Fire, seperti dan di mana yang selalu terkena maafkan saya, di mana yang terkena bencana alam adalah Indonesia kerana kita berada di belakang ataupun jauh daripada kawasan Ring of Fire tersebut. Kemudian empangan hidroelektrik, usaha pemberkasaan yang lebih efisien dengan memperkukuhkan penggunaan tenaga keterbaruan. Okey, baiklah. Seperti yang kita sedia maklum, tenaga nuklear mempunyai tapak karbon yang sangat-sangat rendah berbanding daripada tenaga keterbaruan seperti tenaga hidroelektrik, tenaga solar dan tenaga angin. Hal ini, tidakkah Malaysia mahu untuk dengan visi Malaysia untuk menjadi negara yang bebas karbon pada tahun 2050, tidakkah tenaga nuklear lebih bagus daripada untuk dimasukkan dalam campuran tenaga Malaysia daripada dengan memperkasakan lagi tenaga-tenaga keterbaruan seperti solar dan hidroelektrik. Kita sedia maklum bahawa empangan hidroelektrik boleh menyebabkan kerosakan alam sekitar. Ekosistem di kawasan empangan telah lebih teruk daripada jika kita menggunakan tenaga nuklear. Okey, sekarang saya ingin masuk kepada pengukuhan untuk isi kata kunci daripada pihak kerajaan. Ya, Muhammad. Ya. Ya, Muhammad. Betul, Malaysia memang berada di luar lingkaran api Pasifik seperti yang anda kata. Namun, pada hari ini, gempa bumi itu satu perkara yang tidak boleh dijangka. Dan bencana alam pun sudah berlaku banyak di Malaysia seperti banjir. Baiklah, terima kasih. Seperti yang kita tahu, kita mempunyai sebuah agensi di mana dengan izin Yang di-Pertua, forecast boleh digunakan, boleh dibuat kerana kita mempunyai pusat meteorologi. Apa gunanya pusat dan agensi meteorologi seperti ini jika kita tidak dapat menjangka sesuatu seperti ini? Jepun turut memforecastkan bencana-bencana ini. Mereka tetap memberikan amaran supaya penduduk mereka lebih sedia terhadap perkara-perkara ini. Kemudian berbalik kepada pengukuhan isi-isi ini. Pada tahun 2021, ramai orang yang telah sedar kepentingan pemeliharaan alam sekitar. Mustahil kalau tidak ada segelintir daripada mereka yang menyedari kepentingan tenaga nuklear. Jadi maksudnya kita sebagai pihak kerajaan memang perlu untuk memberikan fakta dan pendidikan terhadap mereka. Kita ada seperti di UKM sendiri dan saya seperti
di UKM sendiri, kita mempunyai program sains nuklear di Universiti Kebangsaan Malaysia yang bermula sejak tahun 1970-an. Jadi dan program kejuruteraan nuklear di Universiti Teknologi Malaysia. Dan saya difahamkan bahawa Universiti UNITEN sendiri mempunyai pendedahan awal tentang kejuruteraan nuklear dan kemungkinan pengetahuan awal terhadap tenaga nuklear ini sendiri. Jadi ingin saya kukuhkan bahawa sekadar 31 Disember 2020 menurut dengan izin Yang di-Pertua US Energy Information and Administration EIA, jika kita lihat di negara US sendiri di mana sejak tahun 1990 mereka mempunyai hampir 19% tenaga elektrik pada grid mereka. Jadi sebelum saya yakin bahawa cita-cita ini dapat dibangkitkan kerana visi kita yang kritikal ini. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Menteri Ketiga. Perbahasan diteruskan lagi dengan memperkenalkan Yang Berhormat Pembangkang Ketiga bagi pihak pembangkang tampil untuk mengemukakan bidasan-bidasan dan seterusnya memperkukuhkan kes yang dibawa oleh pihak pembangkang. Dipersilakan. Cubaan suara boleh dengar? Dengar. Dewan Yang Mulia, sebagai penuntut Universiti Tenaga Nasional yang seperti diperakui oleh Menteri Pertahanan, kami pelajari tentang selok-belok nuklear. Jadi dengan pengetahuan tersebut meyakinkan saya bahawa Malaysia tidak praktikal dan adanya kekangan dalam kita nak meneruskan cita-cita pada hari ini. Membolehkan penerusan kita untuk membangkang usul. Adakah sekarang masa sesuai untuk Malaysia menghidupkan semula cita-cita untuk membina stesen janakuasa nuklear di Malaysia? Tuan-tuan dan puan-puan, selaku pembangkang pertama, ayo terlebih dahulu saya menganalisis dan merangkumkan kesalahan perdebatan yang telah berlaku pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, perwakilan kerajaan mereka tidak faham akan tuntutan perdebatan sebab apa yang perwakilan kerajaan tunjukkan hari ini tentang kelebihan-kelebihan stesen janakuasa nuklear semata-mata. Namun pernah ataupun anda dengar bagaimana mereka ceritakan tentang praktikaliti, tentang bagaimanakah rakyat dan pemegang taruh kita bersedia untuk mengimplementasikan cita-cita ini? Tidak pernah mereka ceritakan. Sebab kalau kita nak berbicara mengenai soal kelebihan semata-mata, semua usaha dan alpuka ada kelebihan-kelebihan yang boleh ditawarkan. Namun kesesuaian itulah yang perlu kita nilai di hari akhirnya, tuan-tuan dan puan-puan. Seyogia, selaku perwakilan kerajaan baik, apa yang mereka perlu tunjukkan? Bagaimana mereka perlu tunjukkan? Pertama, adakah usaha kerajaan sekarang tidak mampu untuk mencapai matlamat mengurangkan pengeluaran gas rumah hijau sebanyak 45% pada tahun 2030 dan juga untuk mencapai karbon neutral 2050. Dan kedua, seharusnya selaku perwakilan kerajaan baik mereka ceritakan adakah hari ini Malaysia sudah berkapasiti dan bersedia kalaulah kita nak laksanakan usaha ini, adakah pemegang taruh kita bersedia dan kita ada ketersediaan yang baik, tuan-tuan dan puan-puan, berbanding perwakilan pembangkang. Bagaimana dalam menyahut usul hari ini, kami katakan kita ada wujudnya beberapa kekangan. Pertama, kami tunjukkan bagaimana wujudnya sentimen masyarakat dan global yang semakin meruncing terhadap isu nuklear. Kedua, apabila adanya masalah-masalah yang akan wujud seandainya kita meneruskan usaha ini. Dan ketiga, apabila kita lebih perlu untuk fokuskan kepada usaha-usaha terhadap tenaga boleh diperbaharui di Malaysia sekarang, tuan-tuan dan puan-puan. Di akhirnya perkara inilah yang mencapai matlamat dalam Dewan Perubatan. Sebab kalau kita analisis perwakilan kerajaan hari ini, mereka tertinggal tentang matlamat. Sebab kalau kita analisis, mereka hanya ceritakan tentang kelebihan namun tidak ceritakan bagaimanakah dengan kelebihan ini kita mampu untuk mencapai ataupun tidak matlamat yang disasarkan oleh kerajaan. Itu masalah pertama kerajaan. Kedua, bagaimana hari ini mereka punya kes berkembang-kembang.
tak kala bangkit Perdana Menteri hanya cerita tentang kelebihan semata-mata, namun tak kala bangkit timbalan Perdana Menteri pula ceritakan bagaimana Malaysia nak bina satu loji janakuasa nuklear sahaja. Pun begitu, beliau ada katakan, saya nak mempertikaikan bagaimana kalau kita laksanakan satu sahaja stesen ini, adakah ia mampu untuk mencapai matlamat? Saya katakan tidak. Pun begitu, beliau ada pertikaikan bagaimana kita tidak mahu untuk membina stesen janakuasa itu sekarang, namun lagi 50 ataupun 100 tahun. Yang berhormat, tuntutan ataupun pernyataan anda ini telah pun lari dan terpesong daripada usaha kita untuk mencapai matlamat kita, iaitu pada tahun 2030 dan 2050. Kalau lagi 50 tahun, secara kira-kira logiknya dah lebih daripada kiraan ini, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi, tinggal kes perwakilan kerajaan yang cukup bercempera dan bermasalah. Kita beralih kepada speaker ke speaker. Masalah pertama Perdana Menteri. Beliau ada katakan bagaimana dalam kemampanan stesen janakuasa ini mampu memberikan manfaat kepada alam sekitar. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini dalam Dewan Perubatan Pembangkang kami tidak ingin memperkecilkan usaha nuklear. Namun hari ini perwakilan kerajaan kita belum setuju bagaimana nuklear ini secara asasnya ada kelebihan-kelebihan dan kebaikan kepada alam. Namun hari ini kita perlu tunjukkan bagaimanakah apa beza dan ciri-ciri eksklusiviti yang kita perlukan nuklear ini dalam mencapai matlamat kita. Pun begitu, bagaimana saya kira usaha sedia ada seperti solar farm, seperti stesen janakuasa hidroelektrik dan sebagainya sudah memberikan impak yang positif kepada alam sekitar. Pun begitu, merancapkan kita untuk mencapai matlamat kita. Itu pertama. Kedua, beliau ada dakwa bagaimana stesen janakuasa ini lebih mesra alam. Yang Muhammad, ini pun satu perkara. Kami tunjukkan bagaimana nuklear ini memang seharusnya adanya kebaikan kepada alam sekitar. Namun dalam konteks perdebatan hari ini, beliau ada tunjukkan bagaimana saya nak tanyalah bagaimana hari ini lokasi di Gambang iaitu large scale solar farm. Beliau ada dakwa bagaimana hari ini berlakunya penyekatan suhu. Tahukah anda di lokasi tersebut tidak ada penduduk sebab di kawasan tersebut hanyalah hutan. Pun begitu, bagaimana kita menebang pokok-pokok di situ hanyalah untuk memanfaatkan kita semula untuk mengurangkan pelepasan karbon iaitu dengan melaksanakan solar farm. Itu pertama. Kedua, bagaimana beliau ada dakwa bagaimana loji janakuasa menggunakan kawasan yang kecil. Saya katakan namun tahukah anda menurut United Nations International Atomic Energy Agency bagaimana jarak yang selamat yang diperlukan untuk tidak diduduki oleh manusia apabila kita laksanakan ataupun membina stesen janakuasa ini adalah sekitar 40 km radius. Pun begitu, bagaimana negara Kanada, Amerika Syarikat mencadangkan dan menyarankan untuk kita letakkan sebanyak 80 km persegi untuk tidak ada berpenghuni, tuan-tuan dan puan-puan. Makna kata dari sudut keluasan sudah lagi banyaklah tuan-tuan dan puan-puan. Itu masalah Perdana Menteri. Timbalan Perdana Menteri saya ibaratkan sebagai tikus membagi labu. Sebab hari ini tuan-tuan dan puan-puan, duduk dulu Muhammad. Bagaimana beliau ada katakan kita sudah bersedia sebab adanya ketersediaan pakar-pakar nuklear. Yang berhormat, hari ini dalam landscape kita nak melaksanakan teknologi nuklear ini, kita bukan hanya berlandaskan kepada ketersediaan pakar-pakar sahaja. Namun kita perlu melakukan pemegang taurus secara keseluruhannya. Bagaimana adanya rantaian bekalan kita bagaimanakah penerimaan rakyat kita dan sebagainya. Itulah yang perlu kita tunjukkan. Kalaulah kita mengabaikan perkara ini, akan berlakunya pisang berbelah. Duduklah berhormat sebab masa anda dah habis. Sebab bagaimana berlakunya di negara-negara seperti Germany, Itali, Spanyol, Korea Selatan berlakunya nuclear phase out sebab masyarakat mereka menentang dan menolak inisiatif nuklear ini, tuan-tuan dan puan-puan. Takkanlah kita baru nak usaha, tiba-tiba masyarakat tolak, kita tutup seperti mereka ini, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi, rangkuman kes perwakilan kerajaan hari ini saya kira terlampau bermasalah. Pun begitu, apabila Menteri Pertahanan bangkit, beliau ada katakan pertikai Jepun di lingkaran api Pasifik, namun Malaysia tidak. Yang berhormat, tahukah anda Malaysia sudah pun terkena tsunami pada tahun 2004? Pun begitu pada tahun 2015 di Sabah terkena gempa bumi. Jadi tidak ada isu tentang bagaimana Malaysia ini selamat ataupun tidak, sebab dalam mana-mana lokasi di dunia tidak selamat, tuan-tuan dan puan-puan. Dan secara rangkumannya, apabila adanya masalah-masalah ini membuktikan bagaimana betullah kita ada kekangan yang menidakkan kita untuk mencapai masa ini, tuan-tuan dan puan-puan, untuk membangkang. Assalamualaikum. Terima kasih kepada Yang Berhormat Pembangkang Ketiga. Sidang Dewan yang dihormati, demikianlah tadi kita melihat dan mendengar hujah-hujah serta bidasan-bidasan daripada ahli-ahli Yang Berhormat pihak kerajaan dan pihak pembangkang. Untuk memberi peluang kepada ahli-ahli yang berhormat membuat persediaan ucapan bagi sesi pergulungan,
Dewan ditangguhkan selama 3 minit. Diharapkan supaya pihak pembangkang dan kerajaan memasuki breakout session yang disediakan untuk persediaan. penggulungan. Dipersilakan. Cubaan suara boleh dengar ke? Boleh, boleh.
Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih saya ucapkan buat anda semua. Tuan Yang di-Pertua, selaku pelajar yang pernah menuntut kejuruteraan nuklear, bukan niat di hati kami untuk merendah-rendahkan manfaat teknologi nuklear. Serta kami sangat menghargai kepakaran-kepakaran yang kita ada. Contohnya daripada wakil-wakil agensi nuklear Malaysia dan lain-lain. Pun begitu Tuan Yang di-Pertua, dengan rasa hiba dan sayu, kami menyedari bahawa terdapat kekangan, ketidaksesuaian dan ketidakbersediaan kita dalam menghidupkan semula cita-cita ini, maka kami hadir untuk menyedarkan perwakilan kerajaan yang sedang berada dalam dunia utopia mereka. Oleh itu Tuan Yang di-Pertua, tugas saya untuk membanding bezakan perwakilan manakah yang lebih menjawab tuntutan usul perdebatan. Pertama, masalah di meja perwakilan kerajaan, mesej moral yang cuba untuk mereka lampirkan ialah mereka hanya membicarakan semata-mata soal kelebihan jika kita laksanakan pembinaan stesen jana kuasa nuklear ini Tuan Yang di-Pertua. Pun begitu, kami sedar tidak semua perkara yang baik mendatangkan kebaikan itu perlu untuk kita laksanakan Tuan Yang di-Pertua. Setiap perkara baru yang kita cadangkan ini perlu dinilai kesesuaian pelaksanaannya mengikut keperluan dan kemampuan semasa kita. Oleh itu Tuan Yang di-Pertua, maka kami hadir untuk membangkang gagasan usul dengan menilai kepada kekangan yang kita ada Tuan Yang di-Pertua. Itu masalah mereka yang pertama. Masalah mereka yang kedua, mereka tidak pernah untuk menjiwai roh usul perdebatan. Usul menghendakkan kita dalam mencapai sasaran karbon neutral pada 2050 dan mengurangkan pelepasan gas rumah hijau pada 2030, kita perlu untuk membina stesen jana kuasa nuklear di Malaysia. Namun, mereka tertinggal matlamat akhir ini. Yang hanya dibincangkan hanyalah kebaikan semata-mata. Yang hanya dibincangkan hanyalah isu-isu yang bukan utama. Contohnya isu kelebihan, isu memenuhi keperluan tenaga pada masa akan datang dan sebagainya. Masalah mereka yang ketiga, mereka sendiri bercanggah-canggah antara satu sama lain Tuan Yang di-Pertua. Makna kata apa, kerajaan sendiri tidak tahu bagaimana untuk membawa usul perdebatan kita pada hari ini. Yang pertama kata, kita nak bina untuk bekal elektrik ke seluruh Malaysia kerana mereka bersifat mesra alam dan mampan. Namun bangkit yang kedua kata, kita sekadar nak hidupkan cita-cita. Bukan kita nak bina, kita sekadar nak hidupkan cita-cita untuk membina Tuan Yang di-Pertua. Dan bangkit yang ketiga pula, mereka setuju nak bina dan kita boleh elak masalah gempa bumi dan sebagainya. Nampak sangat di perwakilan kerajaan Tuan Yang di-Pertua, mereka tiada satu garis, satu pendirian yang tetap dalam membawa usul perdebatan kita pada hari ini. Dan masalah yang terakhir, masalah teknikal, di mana mereka tidak pernah untuk membuktikan kepada kita keperluan semasa dan kapasiti kita untuk membina stesen jana kuasa nuklear. Dan yang kedua, mereka tidak pernah untuk membuktikan kepada kita usaha-usaha tenaga boleh diperbaharui kita pada hari ini tidak mampu untuk mencapai sasaran yang sama di meja perwakilan kerajaan. Oleh itu beralih pandang kepada perwakilan pembangkang yang lebih memahami dan lebih cakna akan isu semasa berkenaan nuklear. Kami sedar akan terdapat kekangan dalam strategi pelaksanaan pembinaan stesen jana kuasa nuklear di Malaysia. 3 hujah kami lampirkan. Hujah pertama, kami buktikan di mana sentimen masyarakat dan global terhadap stesen jana kuasa nuklear. Wujud fasa-fasa ataupun nuclear phase out di negara-negara maju. Wujud ketidakpenerimaan masyarakat dalam menyambut baik usaha. Justru Tuan Yang di-Pertua, bagaimana untuk kita laksanakan secara efektif dan mudah jika global dan masyarakat tidak memberi kerjasama. Kedua, masalah yang akan wujud sekiranya stesen jana kuasa nuklear ini dibina. Jika kita bina jana kuasa ini, ia akan berpotensikan kepada ancaman keganasan yang boleh mengakibatkan rakyat Malaysia merana selama-lamanya Tuan Yang di-Pertua. Dan hujah ketiga kami buktikan, usaha pelaksanaan tenaga boleh diperbarui di negara kita mampu untuk mencapai sasaran yang sama oleh perwakilan kerajaan itu untuk menjadi karbon neutral pada 2050 serta mengurangkan pelepasan gas emisi karbon Tuan Yang di-Pertua. Oleh itu, mohon usul untuk ditolak seisi Dewan. Sekian. Terima kasih. Terima kasih kepada yang berhormat Wakil Pembangkang, ahli-ahli yang berhormat, sidang Dewan yang dihormati. Seterusnya, kita mempersilakan wakil pihak kerajaan boleh tampil untuk menyampaikan ucapan pergolongan. Dipersilakan. Terima kasih di-Pertua. Kami dari pihak kerajaan memegang kepada prinsip bagi memastikan kemajuan dan kesejahteraan rakyat dan negara kita. Namun sudah menjadi sinonim kepada pihak pembangkang untuk menegakkan benda yang basah.
Kami dapati ada kesalahpahaman dari pihak pembakar, namun apabila kami mohon izin untuk bertanya, sayangnya mereka tidak membuka peluang tersebut. Bukankah ini sepatutnya menjadi sesi perdebatan, bukanlah sesi pembentangan? Sidang Dewan sekalian, kesemua hujah yang mereka ketengahkan pada petang ini amatlah rapuh dan telah gagal membuktikan ketidakwajaran usul ini. Sebagai pihak kerajaan yang telah diberi mandat dan kepercayaan oleh rakyat, kami telah pun terlebih dahulu menganalisis dan membuat kajian kepentingan dan kesan daripada pelaksanaan usul ini. Dan kami dapati kepentingan daripada usul ini adalah lebih besar dan lebih baik kesannya berbanding kesan. Saya juga telah memberi takrif usul yang cukup mudah untuk dipahami dan bagi menyokong usul ini, kami membawakan 3 hujah utama iaitu penggunaan kemampanan penggunaan senjata kuasa nuklear mampu memberikan banyak manfaat kepada sektor penghasilan tenaga di negara ini. Yang mana dengan faktor ini kita mampu menggunakan sumber tenaga ini untuk satu masa yang lama dan ini boleh mencimatkan ruang dan kos pembinaan tenaga yang baru. Kata kunci kami yang kedua ialah kepakaran untuk membina reaktor nuklear ini. Permasalahan sekarang ni ialah kita tidak ada nuklear reaktor di Malaysia. Jadi kebanyakan pelajar-pelajar kita dan pakar-pakar nuklear, kejuruteraan nuklear, mereka kebanyakan yang pergi ke luar negara untuk mencari rezeki. Jadi mengapa tidak kita sendiri yang membuka peluang pekerjaan untuk mereka di samping kita juga mampu membantu rakyat. Dan usul kami hujah kami yang ketiga ialah sumber tenaga yang lebih efektif. Dengan penggunaan tenaga nuklear kita mampu menghasilkan tenaga yang lebih banyak berbanding usul-usul sumber-sumber lain. Dan ini akan menjimatkan kos pembelajaran tahunan untuk yang diperuntukkan untuk sumber tenaga. Oleh itu Tuan Yang di-Pertua, tidak ada lagi keraguan pada usul ini. Sudah terang lagi bersuluh kewajaran pelaksanaan usul ini di negara kita. Kita perlu sedar keperluan tenaga hari ini bukan sahaja kita perlukan tenaga yang menjanjikan kos yang rendah, tetapi tenaga yang mampu menjana tenaga yang cukup untuk negara kita, di mana penggunaan tenaga yang semakin pesat membangun di negara ini walaupun negara kita kecil tapi penggunaan tenaga kita lebih banyak daripada negara yang membangun negara yang besar. Akhir sekali saya menyuruh kepada ahli dewan sekalian untuk bersama dengan pihak kerajaan bagi menyokong pelaksanaan usul ini demi kepentingan sejagat. Sekian daripada saya, usul diterima. Terima kasih kepada Yang Berhormat Wakil Kerajaan, ahli-ahli berhormat, sidang dewan yang dimuliakan. Sekarang diharapkan supaya para juri untuk memasuki breakout session yang disediakan untuk membuat keputusan bagi sidang dewan. Dengan ucapan pergolongan oleh pihak kerajaan itu, tadi maka berakhirlah persidangan dewan kita pada kali ini. Sehingga bertemu semula pada sidang dewan yang akan datang. Dengan ini saya mengucapkan terima kasih dan syabas kepada ahli-ahli yang berhormat serta seluruh sidang dewan yang telah bersama-sama menjaga keharmonian dewan ini. Saya selaku Yang Arif Tuan Yang di-Pertua Dewan dengan ini menangguhkan persidangan dewan pada kali ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya serahkan sesi ini kepada Sekretariat. Okay, Assalamualaikum and good afternoon. So as we all know that for this evening we're going to continue our event with the next. Sorry, we got something.
Okay, so sorry for that because we're actually sharing the same room, so we have some voice out here. But we're going to proceed our event with Nuclear Youth Competition 2021, which has been conducted concurrently during this iNUSTEC event within these three days. So as for your information, we have this event and we have a three group representing from UTM, UKM, and also UITM. So, and we're going to have a four jury judges that will be judge this presentation on the nuclear youth competition. And the first judge is the Dr. Zulhairul Abdul Karim, and I can see Dr. is here. And also the second judges will be Ms. Yasulta Arumugam. And then the third judges is Sir Azwar Azhari. And also the fourth judges is the Dr. Mohsensius. So for information, we're going to start the nuclear youth competition this evening by group 1 first, that will be represented by Afia, Gilbert, Chokaijin, and also Adli. So without further ado, I would like to invite our first group that will be delivering a presentation on the youth movement on climate change and nuclear disarmament. So without further ado, I would like to invite you all to present your topic. Can I start? Sorry, yes, you can start. Okay. What would the world be without youth movement? Is our moral ethic a luxury? What's the future hold for our upcoming generation? Hi, my name is Gilbert. I'm Kaiji. And I'm Afia. When we talk about youth, we define them as young, fresh, and energetic group of people often miss the time between their childhood and adulthood. Through their energy, the youth start a movement, the youth movement. Youth movement, which are the organized conscious attempts by young people about the societal change. This movement have taken a variety of forms, including student rebellions, culture innovation, scientific revolution, ethic revolts, environmental, peace, and anti-war movement. Youth movement goes far back to the era of the Great Depression, where the youth activism kicks up the revolutionary movement to change the social welfare of the society. The youth movement while shifting their stand more towards the environmental welfare, peace, and nuclear disarmament, which is the topic affecting our society nowadays. Yes, our topic today is youth movement on climate change and nuclear disarmament. Over the past years, youth movement plays an important role in combating climate change. The aftermath in the 1992 Rio Earth Summit witnessed influential youth start participating in many international negotiations related to environmental and sustainable development issues. Europe Youth Forum and Sustain US are the leading organization, the front face of youth movement in the United Nations. Fast forward to today, some youth took the world by storm for their outspoken and strong stand on climate change. Individuals such as Greta Thunberg and Jamie Margolin made the debate on the world stage, and the largest climate change protest by the youth, inspired by Greta herself, witnessed 1.6 million young people from all over 125 countries took to the street in May 2019 to strike for climate actions. Simultaneously, youth movement also moved to support nuclear disarmament. In 1945, a hydrogen bomb explosion in the Pacific made the public become aware of dangers of radioactive fallout. From then on, the world witnesses a growing number of nuclear disarmament, from the creation of Japanese Council Against Atomic and Hydrogen Bombs in 1954 to the Women's Strike for Peace in 1961, and the peak as the largest anti-nuclear weapon protest at New York in 1982. Pressure from the public, especially the youth, as the leading generation of the movement,
successfully made the bond of Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons in 1970. This treaty witnesses a total of 191 countries pledged to prevent the spread of nuclear weapons and technology, at the same time to promote cooperation in the peaceful use of nuclear energy. World Programme Action for Youth is a good example of successful youth movement, which this movement provides a policy framework and practical guidelines for national action and international support to improve the situation for youth. Among the highlighted topics which World Programme Action for Youth focusing on is environmental and armed conflict. They encourage the organization to promote the meaningful and inclusive participation of young people in disarmament and non-proliferation discussion through dialogue platforms, mentoring, internship, fellowships, scholarships, model events, and group activities. The movement also calls upon member states, the United Nations, relevant agencies, regional and sub-regional organizations to consider developing and implementing policies and programs for young people to increase and facilitate their constructive engagement in the field of disarmament and non-proliferations. The adoption of Amman Youth Declaration on Youth, Peace and Security calls upon the participation and leadership in peace and security issues. Through this declaration, the youth movement has successfully created a common vision and roadmap towards a strengthened policy framework to support youth in transforming conflict, preventing and countering violence, and building sustainable peace. Let us take a look on what have the youth movement do to help our climate crisis. Movements such as the Youth Climate Movement, which is an initiative by the Power Shift Conference, fight for a change in energy source to combat climate change. It led to the Think 2050 campaign, which initiated the campaign that seeks to emphasize the need to cut carbon emission by 80% by 2050. To cut off this carbon emission, nuclear energy is introduced into energy mix as it is a carbon-free energy. This movement have been a wake-up call for all leaders, proving that young people can no longer be dismissed when it comes to paving the way forwards. The engagement of youth today will determine the prospect for sustainable development and peace. Young people who represent a majority of the population in most developing countries are today visibly contributing as political actors, innovators, entrepreneurs, and peace builders. Due to the power of the youth voice, the Vessel Peace Office and Parliamentaries for Nuclear Non-Proliferation and Disarmament have initiated a new project that is Youth Voice on Climate, Peace and Nuclear Disarmament. This cooperate with Abolition 2000 Youth Network. The project creates a medium of youth to voice out their opinion regarding the climate crisis. So, as a youth, I'm asking all of you, what should the world government and legislator do to hear the voice of the youth? And I'm asking my fellow youth, what should we do to create a better world for our next generation, a world without climate crisis and a world without nuclear weapons? Okay, first and foremost, youth all across the world play an important role in raising awareness and devising new tactics to lessen the threat of nuclear and conventional weapons. Listening to, engaging with, and working with this generation in debates about disarmament, non-proliferation, and arms control challenge is critical to the world. It is important to engage and educate the public along with the younger generation participation by encouraging more cooperation with them to as well as diverse youth knowledge and experience to the public. Next, we encourage the youth to contribute to bring changes in our climate crisis and the security of nuclear disarmament. Therefore, they can participate in by starting discussion groups, hosting film screening, and planning informative events with fellow students and friends. For instance, one of the documentaries produced in the film Where the Wind Blew in 2019, which tells the story of people affected by the nuclear testing. On the other hand, like what we are doing now, the nuclear youth competition, which is a medium for us as a youth to share our ideas and thoughts about nuclear. We believe that if this initiative can be continued,
Many more young generation will be inspired and raise the awareness towards the climate crisis and nuclear disarmament. The Atom Project, petition for a nuclear weapon-free world, and get to know more about humanitarian consequences from the stories told by the victim is a great place to start to create more awareness to the world. While the hunger strike in Germany, which called upon the government to shift the focus to support nuclear energy to stop climate change, is a good prime example of what youth can do to change the world for a better tomorrow. I call upon all youth around the globe to join youth movement to create awareness on our climate crisis and to support nuclear disarmament worldwide. Ladies and gentlemen, Mahatma Gandhi once said, "Be the change that you wish to see in the world." You today need to start to change what they can today to create a better world for our generation to come. Thank you. Okay. Thank you so much, Group One. So I hope that judges are ready to jot down the marks for this group. But before we move to the next group, probably we can have one or two questions from the floor if we have. The audience would like to ask this group any question regarding on the presentation. Or probably you can just write in the chat box if you have any question or any query from this group based on the presentation. Hi, the Secretariat. Can I know what is the time taken by the group? I'm Was there sorry, a but timer? sorry? Was there a timer? Can I know how much time was taken by the group? I'm one of the judges. Yeah. I will let you know after this. This is Farida. Can I ask a question for the group? Yeah, sure, Dr. Farida, you can proceed asking the question. What is your role in the youth movement? Okay, as a youth ourselves, right? As a nuclear science student and my fellow members, which is a nuclear engineer student, we join nuclear youth competition. This competition itself to shows our how to say, to shows our interest in this topic, to raise awareness, and through this we create a group discussion. So even though we start from small nuclear youth competition, once we graduated, we will be bigger. When we work in a company, we will also involve ourselves by giving them talks about why nuclear energy is very important for the climate change and why it's the nuclear non-proliferation treaty is a very important thing right now to stop the world with nuclear weapons. So what that is just our role as youth. But for other youth who is not like us from the side of nuclear, they can engage themselves with conference and even YouTube live over this type of things. And that talk is one of very good medium for awareness, and youth nowadays should join these talks regarding this. Thank you. Thank you. Hi, I am Azwa, your judge. I would like to ask one question. How do you plan to engage other youth on this project? May I ask which project? You mean the youth movement project, is it? Yes, correct. Okay, so for the youth movement project, we should create awareness. Right now, when we talk about youth in this generation, the awareness setting come from social media. So we as a nuclear student, we will, post an awareness setting, post on the conference topic and all of this live for this other youth to join and to learn more because knowledge is key. There is no stop for knowledge on nuclear. So that is our role right now. Thank you.
Okay, is there any question else from the audience, from the participant of iNUSTEC? Well, hi. I'm Dr. Zarul. So actually, I have a question, but looks like you already answer my question in your just recently. But, I thought I want to ask what would be the most what is the best way for you to achieve the objective for this movement. So I guess your answer would be through social media platform, right? Yes. Right. By the way, very good presentation. Thank you very much. Okay, thank you, judges. How about the rest? Okay, I assume there is no question anymore. But if let's say you have the question, you just can write down in the chat box and I will deliver to them later. All right, so let's proceed to the second group. Once again, thank you, Group 1, for your great presentation. So I would like Sorry, Secretariat. Sorry, yeah. You do give them some time allocation, right? Yeah. It should be 10 minutes Should be for 10 each 10 minutes. presentation. Is there any indicator like a bell ringing saying that there's one minute left, 2 minutes left? Because Definitely, I we will. don't get any indication that the time is up. Yes, we have a bell ring here. I will bell the ring for 1 minute. What about the one before? Sorry? What about the one before? The just completed one. Because we don't hear any It just bell. completed within 9 minutes. All right, thank you. All right, no worries. So for the rest of the group, we have the bell ring. So if let's say, I hope that you can hear that. So we have the bell ring. If let's say your presentation not exceeding, but within 8 minutes, we'll start ring the first bell. And then we will definitely stop your presentation at 10 minutes after your presentation. I hope that it's clear. All right. Okay, so now we move on to the next group, group 2. The group is Fang Chen Hong from UTM, Nurliana from UITM, and we also have Nisa Faiza from UTM. So without further ado, I would like to invite this group to present their presentation on hydrogen gas production by using nuclear. So I pass the screen to you. I will start the clock once you start the presentation. Hello, can you hear me? Yes, we can hear you. Oh, yes. Hi, fun fact. Do you know that electricity and hydrogen gas are considered as clean energy carriers? But then again, why am I talking about hydrogen here? In a nuclear conference, no less. Well, it is because today we, Group 2, are going, consisting of Pan Cheng Hong, Lisa Faiza, and I myself, Noliana Atira, are going to explain about hydrogen gas production by using nuclear method. Without further ado, let's continue with the presentation. Let's get started by getting to know hydrogen. I'm sure everyone here knows what hydrogen is, but let me have my fun, okay? Hydrogen with the symbol of H and the atomic number of 1 is a colorless, odorless, tasteless, flammable gaseous substance that is part of chemical elements. It is most abundant elements in the universe and the third most on Earth. It doesn't exist on Earth with significant quantities. Instead, it reacts quickly with other elements to form more stable compounds. Hydrogen compounds are abundant in water and fossil fuels as its supply is effectively limitless. A pure hydrogen is not readily available, but it is also considered as a source of energy carrier. Now, what's so special about the simplest member of the chemical elements family? For your information, hydrogen has vast usage. It functions as fuel, can be used for welding,
production of hydrochloric acid, reduction of metal ores, methanol production, hydrogenation of fats and oils, commercial fixation of nitrogen, study of superconductivity, and filling balloons. So many, right? Even I lost my breath there just now. Not only that, it is also considered as a clean energy carrier due to the availability, economic production, transportability, storability, transformability into other forms or energy, and environmentally friendliness. Let's go straight to the process to generate hydrogen. Yes, by either it is produced as a main product or a byproduct. There are many ways, but today we choose to explain about four main conventional methods. The first one is steam or CO2 reformed by natural gas and light hydrocarbons. Next, please. The slide. The catalytic decomposition of light hydrocarbons react with superheated steam, resulting in a hydrogen-rich gas mixture. But in this method, next, please. But in this method, carbon dioxide and carbon will be produced as a byproduct. All these equations shows that how it works chemically. Next, gasification of coal. The gasification agents can be either steam, oxygen, air, hydrogen, carbon dioxide, or a mixture of these. With this agent, what this agent have in common is that high pressure are needed to achieve a high methane yield, whereas for an optimal output of synthesis gas, high temperatures and low pressures are required. The diagram below shows the chemical equations of the energy. Meanwhile, the picture of the three principal lines of steam coal gasification. Moving on, electrolysis is used to produce hydrogen gases. There are two situations that the process can be done. It is either in low temperature or high temperature. Low temperature electrolysis is based on either liquid electrolyte or a solid polymer electrolyte, which in both cases, water molecule is dissociated to hydrogen and oxygen gases by applying electrical current. Meanwhile, in high temperature steam electrolysis, the electrolyte is oxygen conducting ceramic material. Well, same like before, a mixture of steam to be dissociated and some hydrogen is applied to the hydrogen electrode. You can clearly see the difference of the two by looking at the picture below. The last method is the thermochemical water splitting cycle. It is a process consisting of series of thermally driven chemical reactions where water is decomposed into hydrogen and oxygen at moderate temperature. The SI cycle reaction below is the most efficient way of these four thermochemical reaction of hydrogen gas production. Now I will pass to my teammate Lisa. Hi, now you all know the normal method used to produce hydrogen. But then again, what's the fun is in only going the normal way? Let's explore the nuclear method. We will introduce three nuclear methods used to produce hydrogen gases. The first one is nuclear-assisted steam reforming. In comparison with a conventional steam reformer, the employment of a nuclear steam reformer requires certain changes since the operational conditions of a nuclear reactor are not as flexible as those of a fossil fuel furnace. Like what was explained by Dr. Kiyonobu Yamashita in HTGR, the splitting tube is heated from outside by the hot helium with an inert temperature of average 950 degrees Celsius at the bottom. The process feed gas, which is methane, enters the splitting tube from the top at a temperature of typically 450 degrees Celsius. Passes through the catalyst bed, takes up heat to a final value of 830 degrees Celsius and is converted to a mixture of H2, CO, and CO2. A complete life cycle analysis has even revealed that depending on operating conditions, about 40% saving of nuclear gas feedstock can be achieved if nuclear is selected as the primary energy source. Next method is nuclear-assisted coal gasification. Well, it is basically the same process as the conventional method, but the heat supply by HT
to generate the steam needed for hydrogen productions. The picture is the design flow of the PR3000 reactor. Not so easy for this explanation, right? Lastly, from nuclear plants is also suggested to Hello, can you hear me? Lisa, can you Can you hear me, Doctor? Yes. Unfortunately, you left only 2 minutes. Oh, okay. Can you please let me continue because I think Lisa is having internet problem. Yes. Okay. So sorry. Okay. Dear judge and audience, we choose to explain about. Is Lisa still haven't done this part? I'm so sorry. Okay. Lastly, okay. I'm so sorry. Can you give me some more time because this part is lagging? I think. Thank you. Okay. Lastly, low temperature electrolysis by using electricity generated from nuclear energy. Nuclear energy is the form of electricity can be directly used for splitting water to produce hydrogen. Low temperature water electrolysis is currently available technology. And it combines with a desalination of blend like MHR 100 SE. Okay, next. Dear judge and audience, we choose to explain about nuclear method to generate hydrogen today. It's not just for fun or look smart. If you really pay attention before, you can clearly see that most of the conventional methods that were used will lead to carbon emission. Let me ask you, is carbon good for us? Is our mother good for our mother earth or us humanity? Sure, it can be denied that carbon is important, but what is the factor of greenhouse effect? Yes, you already know the answer. So what should we do? We cannot just stop hydrogen production just to avoid the effect. Now, this is where the nuclear method comes. The nuclear method is so important not only for the cost efficiency, but for the elevation of the climate change and greenhouse effect, since it will be just giving few amounts of greenhouse gases. In other words, production of hydrogen gases, nuclear energy is not only environmental friendly, but also reduces the cost and increases the efficiency greatly compared to the other green energy base. Next, for the last slide, please. But then again, nuclear method, I mean the before one. Then again, nuclear method hydrogen production cannot fully replace the fossil fuel-based method because the cost is still not competitive enough. Compared to the hydrogen production, cost from natural gas via steam reformation of methane is currently about $1.2 kg, but for the nuclear is $3.50 per kg. And lastly, for us youth, we should be organizing and joining nuclear relativity activity, spreading awareness towards society, especially among family and that are primary influence in youth development, and apply knowledge that are related to nuclear science and technology into our life. That is how we can contribute to our youth by helping them to learn more about nuclear. That is all from us. Thank you.
Okay, thank you, group 2. I think we have some technical issue just now from Nisa. Probably her internet connection is not strong, so that's why we can have some lagging from her side. But for a record, your presentation is actually 11 minutes and 25 seconds. So I think it's based on the judges whether they want to exclude the lagging part or not. I think that is based on the judges. But that is the overall timing that you required for this presentation. All right, so for the next, I want to open the floor for the Q&A session. Is there any question from the judges or from the audience? Hi, this is Farida, Dr. Farida speaking. Okay. Do you think the hydrogen technology will be the future technology for Malaysia? Can it be a future technology? Sorry, what kind of technology? She was talking. We were talking about hydrogen technology. Yes. Can it be? Do you think it can be a future technology for Malaysia to replace oil? I think it cannot fully replace oil because the hydrogen we know is a more aggressive substance than the normal carbon compound. Okay. But it can greatly reduce the use of the oil. Okay, thank you. Thank you, Dr. Farida. Is there any question from the judges? Hi, Azra speaking. I would like to know what can you do to make sure that this nuclear technology be accepted in Malaysia? So far, since we are just student, maybe we will try to achieve a higher position after we graduate as an engineer. And after we prompt the use of the radiation and spread the awareness to the public member, maybe the public member can adapt the change to the nuclear technology. Can I answer that question too? Yes, sure. Sure, okay. Okay, I agree with Peng idea, but you're asking me what can I do? We has our own power. We have our own voice. Like we know nowadays, people my age are trying to voice out their opinions. Like we know what happened in Malaysia, our country. The 18 years old are trying to voice out their opinion. Like they can vote for who they want to be the leader, and they bring the motion. They bring the law to the motion. They go to the judge, and that's all. And bring the cases. So I'm sure even me myself as a student, I can do that too. For example, I can excuse me. I'm sorry. For me, I can start by trying to find the NGO, and anyways, we know it might sound big for a student like me, but the NGO are always opening their arms to accept students and everyone who have big idea and big motion to change something in life. They are always opening for us, and then we can use that thing and spread awareness. And I, as a teenager, I can use what I always has in my hand, gadgets. I can use the gadget to spread the awareness to the youngsters nowadays for them to realize. Then for us together and voice out our opinions that we should be trying our best to make nuclear be available in Malaysia. It is already available, but it's already to be used widely in Malaysia. It's my opinion. Thank you. Thank you.
Okay. Is there any question? Maybe from Miss Yasota? Do you have any question for this group? No, I'm good. Thank you. Okay. I think with that, thank you, group 2, for your presentation. So since we have a bit tight in time, so I think we need to move on to the group representation. So I would like to invite group 3, has like Chin Lok Cheng, Ko Yu Yun, Devi, and also Ainul Najwa for your presentation on the topic of youth leadership influencing nuclear medicine. So without further ado, I would like to invite this group to presentation. Is my voice clear? Yes, I can hear you. All right, thank you. Bombs, explosions, radiations are the frequent words that we hear when we say nuclear. I'm pretty sure all of us have those thoughts when we first expose ourselves to this radioactive industry. But how aware are we of the technological development that nuclear brings to mankind and benefits all of us together? Did I hear your mind voice say no? So here we are. Our group is going to present to you something mind-blowing that is going to blow all of your mind and going to open your vision towards nuclear on a different perspective. I know not many of us are aware of nuclear medicine and nuclear technology. So here we are with some radiant minds. I myself, Devi Durgashini, joining Ko Yu Yun, Ainur Najwa, and also Chin Lok Shang. All of us are UTM students and nuclear engineering students who are here to present to you a different perspective of nuclear. I pass the floor to Chin Lok Shang. Good evening to everyone. My name is Chin Lok Sheng, second year of nuclear engineering. So let me start by giving you some background information. Nuclear medicine. Anyone heard of nuclear medicine before? For your information, nuclear medicine is a specialized area of radiology that uses very small amount of radioactive materials or radiopharmaceutical to examine organ, function, and structure. Nuclear medicine also used to treat certain diseases such as hyperthyroidism, thyroid cancer, lymphomas, and bone pain from some types of cancer. Let's discuss the main 5 advantages of nuclear medicine. First, it is non-invasive. Patient will not feel painful during the positron emission tomography scan, as known as PET. Second, nuclear medicine helps to identify diseases at the earliest stage, such as the early stage of Alzheimer's disease, as known as AD. Moving on, it provides functional and anatomical information of a patient. As long as patient takes the radio tracer and undergoes a nuclear scan, which helps to find tumors and other things like infection. Furthermore, nuclear medicine is able to cure diseases. As proof, radioactive iodine can be used to treat thyroid cancer. Last but not least, it is safe to use. For instance, radioimmunotherapy (RIT), which is used to treat non-Hodgkin lymphoma and other types of cancer, operates under supervision of nuclear medicine physicians, followed by various radiation safety precautions. And moving on, we welcome Ainul Najwa to talk about the application of nuclear medicine. Good evening, everyone.
So I will be explaining a little bit about the applications of nuclear medicines. So nuclear medicine is often used in medical sectors such as neurology, which focuses on our nervous system, cardiology, which focuses on our heart and blood vessels, oncology, which studies the cancer cells, and lastly, orthopedics, which focus on our bones and muscles. Next slide, please. So through nuclear medicine, we can measure thyroid function, we can scan lungs for respiratory or blood flow problems, we can also assess heart function damage, and we can detect coronary artery disease. So we can detect the coronary artery disease by undergo nuclear cardiology tests. Next. Okay, there are two types of nuclear cardiology tests, which are cardiac positron emission computed tomography, of people often call that PET-CT, and cardiac SPECT, which is single photon emission computed tomography. So both tests begin with an injection of radionuclides into your body, such as rubidium-82. So the radionuclides will give off gamma rays, which will be detected by imaging equipment that includes a gamma camera plus and an attached CT scanner. So in this figure, in the figure shown, it is a cardiac PET-CT. So there is a gamma ray cameras in the equipment. So the gamma camera will record the energy emissions from the radio tracer in our body and will convert it into an image. So the gamma camera itself does not emit any radiation. It has radiation detectors called gamma camera heads, as I explained just now. So the resulting picture will have a PET scan, which the doctors will use that to diagnose our diseases. Next slide. So in the figure shows an example of cardiac PET-CT scan. So during cardiac PET-CT, we can obtain structural images of our coronary arteries and a calcium score or a measurement of the calcium deposits in our coronary arteries. Okay, that's all from me. Thank you. So now that you are aware what nuclear medicine is all about, but you might be wondering why we choose this topic and how does this even relate to youth? So basically, as we know, nuclear medicine is pretty rare when it comes to, among the public. The only thing that they know about nuclear medicine are about the X-rays, but many are still not aware of the radiopharmaceuticals that are used to perform these X-rays and also to figure out what type of disease a patient is having. So based on my previous experience in the nuclear advocacy, I have realized and come across many radiopharmacists from all across the globe who have claimed that the awareness towards nuclear medicine is rare. So this is why we take this nuclear youth competition as a platform to spread this knowledge, and we hope that you do not stop here and also spread this knowledge to the people around you to create a more cultivated society. As youths, we contribute to the vast majority of the population, and it is safe to say that we are the future of every country and the upcoming generation, because we are the future lawmakers, we are the future doctors, we are the future engineers. So it is not so hard to influence the people, the upcoming generation and also the older generation. To make a change, we have to start the change from within ourselves. So don't be afraid, don't be hesitant. Start from yourself, gain the knowledge and spread the knowledge in however way it's possible. It is proven that impacts can be created from just a tiny change, because over the years, our nuclear students from UTM have done so many impactful events, which has also proven to create an impact among the society. We have successfully influenced people and provided them some knowledge and created the confidence among the public that nuclear is safe. So don't be afraid and move forward. Thank you. That's all from us. Okay, thank you, Group 3, for your presentation. So now I would like to open the floor for question. Is there any question from the floor regarding their presentation?
or from the judges? Sir Azwar, do you have any question for group 3? I don't have any question, but indeed it's a very good presentation. Thank you. Right, thank you. Hi guys, I don't have a question, but I have to admit I was one of the patients who went through a PET scan, and yes, I drank a radioactive fluid which was used to scan my stomach because I had very bad gastric. So yes, I could relate to your presentation. Thank you. That's interesting to know, Ms. Yasuda. Thanks for sharing. Right, thank you. How about Dr. Zul? Do you have any question for group 3? Dr. Zul? No question? We cannot hear you. I see you unmute your mic, but unfortunately we cannot hear anything. So if let's say you have a question, maybe you can just all right, I can see it from the chat box. No question from Dr. Zul. I think I can say that that's all from the I have a further question. I'm so sorry. I would just like to know, so with the advances of nuclear in medicine, are more nuclear students inclined or would be interested in the medicine field? And how could they do that? Thank you for the question, Ms. Yasuda. I'm glad you raised it up. Actually, I do see a lot of interest among youths, especially students who are pursuing the nuclear medicine industry. However, according to a rough statistic in Malaysia, it's not really that much of, I would say, there's not really a good outcome on that sense because our technological development is pretty limited at the moment. However, for the students who are pursuing nuclear science and nuclear engineering, it is possible for them to pursue nuclear medicine if they have the interest in it. From my previous talk with one of the radio pharmacy, actually, when we have a nuclear background, we can just attend a course which is about 1 year or up to 2 years. And according to her, she said, if we have a radio pharmacy from the nuclear background, it is way easier because currently it is very rare to find a radio pharmacy who actually has a nuclear background. So yeah. Yeah, that would open a lot more possibility for you guys. Well done. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you for the judges and thank you for group 3 for your great presentation, I would say. So with that, I think we can wrap up our Nuclear Youth Competition 2021. So for the judges, we will bring you to the breakup session for the marking and so on. And the rest of you, stay tuned. We're going to have the closing ceremony start at 4:20 p.m. this evening. So I hope that we can see all of you during on our closing ceremony today. Thank you so much and have a break for a while. Thank you. Thank you.
Okay, Assalamualaikum and good afternoon. Sorry for the delay. We actually generating a video for the result of our concurrent event. So I think without further ado, I would like to invite Miss Fadila for emceeing our closing ceremony. Over to you, Miss Fadila. Thank you, Dr. Shazani. Can you hear me? Yes, I can hear you. Okay. Announcing the arrival of our guest of honor, respected Professor Technologist Dr. Rosari bin Abdul Rahim, Dean Faculty of Engineering UTM, respected Professor Dr. Muhammad Ghazali bin Muhammad Nawawi, Chair of School of Chemical and Energy Engineering UTM, respected Professor Insinyur Dr. Narokai Alang Mat Rashid, Chairman of iNUSTEC2021, respected Associate Professor Dr. Aziz Muhammad, President of Malaysia Nuclear Society, distinguished speakers, participants, delegates, ladies and gentlemen, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good afternoon to all. Ladies and gentlemen, we are here today for the closing ceremony of the International Nuclear Science, Technology and Energy Engineering Conference iNUSTEC 2021. This year's iNUSTEC 2021 is held concurrently with Pertandingan Debat Nuklear Antaravarsity 2021 and Nuclear Youth Competition 2021, brought to you by the Malaysia Nuclear Society and University Technology Malaysia as the main organizers, assisted by Nuclear Engineering Student Society. Every journey has an ending which leads to future growth on its own. During this event, the participants and researchers have shared their knowledge and experience related to nuclear science and technology, which promotes various benefits to the socio-economic sectors. And now we are occupied with great knowledge and inspirations. Knowledge has no boundaries. It is a continuous change of improvements. We hope our speakers have inspired you to continue on this chain further to form a more educated society. Hold on, we are not ending yet. As we know, along these days, we have had a few competitions as a platform for the youth to showcase their talents. To award their contributions, we have prepared some interesting prizes. Let's applaud the winners.
Congratulations to all the participants. Your dedication is highly admirable. Never stop learning and keep striving. Ladies and gentlemen, we have now come to the official closing speech by the Honorary Professor Technologist Dr. Rosari bin Abdul Rahim, Dean of Faculty of Engineering, UTM. Over to you, Prof. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang semua. Yang berusaha penerusi majlis, yang berbahagia Profesor Engineer Dr. Nahrul Hir bin Alang Muhammad Rashid, penerusi iNUSTEC2021 Universiti Teknologi Malaysia. Yang berbahagia Profesor Madya Dr. Abdul Aziz Muhammad, Presiden Malaysia Nuclear Society MNS, tuan-tuan dan juga puan-puan sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan limpah kurnianya dapat kita berkumpul bersama-sama di petang berbahagia ini dalam majlis penutupan International Nuclear Science, Technology and Engineering Conference 2021 ataupun iNUSTEC2021 secara atas talian. Ladies and gentlemen, allow me to speak in English for the benefit of our foreign invited speakers, participants and also guests. First and foremost, on behalf of UTM, I would like to thank everyone involved in making this conference a success directly and indirectly. Thank you to Malaysia Nuclear Society for selecting UTM, particularly the Faculty of Engineering as the host for this conference. Thank you to keynote speakers and participants for your willingness to share your knowledge and experience. Thank you to all honorable judges, debaters and nuclear youth for your participation in Debat Nuclear Antara Varsity 2021 and Nuclear Youth Competition 2021. Ladies and gentlemen, for this conference, it is hoped that sharing knowledge and expertise on nuclear technologies and science among young and experienced researchers are treated, and at some point, all of us learn new things to persuade or to inspire the benefits of nuclear to the society. I hope the objective of the conference, that is among others, the sharing of knowledge among researchers and fostering of relations between experts and groups are achieved for continued development of nuclear science and technology. Nuclear technology applications in Malaysia began in 1972. Since then, it has permitted many socio-economic sectors, including healthcare, industry and manufacturing, agriculture and also food safety, and even in the environment sector. In UTM, a program on nuclear engineering was started in 2012. It is hoped this program will contribute to the continuing development of nuclear technology applications in this country. Through this conference, a platform for good discussion and knowledge sharing is created for us to produce a better world through technological advancement and economic use of nuclear energy and science. Hopefully, through this conference, application of nuclear technology can be used for the generation of electricity in the future. Finally, I would like to thank everybody who has devoted their time and efforts to ensure a smooth running of this conference. In the name of Allah, the Gracious, the Most Merciful, I declare the International Nuclear Science, Technology and Engineering Conference 2021 officially closed. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Professor Dr. Rosari, for that wonderful remarks. Moving on, it is my pleasure to invite respected Associate Professor Dr. Aziz Muhammad, President of Malaysia Nuclear Society, for announcing the iNUSTEC 2022. The floor is yours, Prof. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you, Master Ceremony. So at the moment, we don't receive any nomination for the next iNUSTEC2022. But anyhow, okay, those who are here, you can forward this to the dean or to the head department for having the next iNUSTEC 2022. Okay? And then then MNS can take the follow-up action. Okay? But anyway, for MNS, we like to thank to UTM, especially the chemical and energy department, and then to the nuclear engineering student society, and then the energy. Energy mean I don't know what energy. Who tirelessly work. I think we work 2 months before. Shahid, correct? 2 months. Yeah, some sort. And then the first month we thought we cannot run the conference as big as this. We just thinking to run just normal conference like okay. And also I like to thank to Malaysian Wellbeing and Joining Society, and then the ASME Malaysia section to support in terms of forwarding our brochures, and then for the MWJS, to provide speakers to the pre-conference. And then to Johor Tourism Board also, let's thank to allow us to show some very beautiful Johor. I think maybe by tomorrow, maybe many people go to Johor because the government already allow to cross boundary, except Selat Tebrau. Okay, so for other universities like UiTM, UNITEN, UKM, UNIZA, okay, MNS, very appreciate for your support, and for MNS like to congratulate to the UNITEN, become a winner for this year debate, and for the best debater, okay, Lokman, best debater. But my choice is not yours. But Lokman, you just missed for my choice. Only 3 marks. Sorry to review. Okay. Okay. So hopefully, also thank to the organizer to conduct the post conference to 3 hour presenters tomorrow. I hope you have a very fruitful post conference workshop. Okay. So thank you again. I don't know. Hopefully for next iNUSTEC will be in Kelantan, or maybe in Pahang, or maybe in Pulau Pinang. I don't know. Okay. Okay. I don't know. Maybe UKM interested. UKM. Don't give up. So maybe next, if next conference in UKM, you probably be the group winner for the debate. Okay, so thank you very much. Hope see you again in iNUSTEC 2022. Okay. Okay, thank you very much. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much, Associate Professor Dr. Aziz, for the announcement. Sadly enough, we have now come to the end of our ceremony. But before we end, I invite you to sing UTM Keunggulan Terbilang. Hope everyone can turn on the video and sing along.
kita menjulang, keunggulan terbilang, kemaju jaya kita usaha, UTM puncak letaknya, martabat keilmuan, cendekiawan beriman, cekal bersama takwa, menara cita-cita, kami anak kandung, UTM ritme bernaung, usaha kami bukti cintamu, kikau persada ilmu, keazaman, perjuangan, takwa dan iman, ke arah kecemerlangan, pengajaran penyelidikan, penulisan perundingan, perkhidmatan kepada warga, di sini kami berdiri, setia pada janji, bermaruah berbudi bahasa, UTM sanjungan bangsa, UTM sanjungan bangsa. Ladies and gentlemen, as the saying goes, to every beginning there is an ending. And now, the iNUSTEC 2021 has come to its end. On behalf of the organizing committee, we would like to express our sincere appreciation and gratitude to all the speakers, moderators, panelists, supporting agencies, sponsors, and all the participants for your support and participation. Before we adjourn, I would like to invite everyone to the post-conference workshop on neutronic simulation that will be commenced tomorrow via WebEx. We hope to see you again in the future. Until we meet again, thank you and bon voyage. So thank you so much. But before we left, probably we can have a photo session for iNUSTEC 2021. Hopefully that everyone can turn on their camera and we can have a sweet photo as a memory. Okay. So for the first page, 1, 2, 3. Next one. 1, 2, 2, 3. Yeah. Okay, that's all. Thank you. All right, once again, I'm on behalf of our organizing committee. I would say thank you so much for your support and everything. And to the Dean of Faculty of Engineering, thank you so much for having with us today, and also for the Chair of School of Chemical and Energy Engineering. So with that, we end our iNUSTEC 2021. Thank you once again and have a great day, everyone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudos to all for successful